Rika, Rika dan Umi. Guys, ada recording nih guys. Kita kat mana ni, Razin? Kita kat pantai Ru. Tu husband. Hai, Kak Tasmin. Hai. Hari ni kita dapat ikan. Ikan ke apa kami? Abang Anas dapat. Abang Anas dapat. Power lah. Power Abang Anas. Di sini kita ada geng. Ada geng memancing. Razin.